Halo, wahai peminat filem Shang-Chi, apa khabar? Hari ini saya dengar Shang-Chi akan dibuat filem kedua sebabkan filem pertamanya laku, yang katanya akan muncul di filem karakter ini, iaitu Iron Fist. Ya, Iron Fist dan cerita Shang-Chi. Ya, Iron Fist pelakonnya daripada pelakon Iron Fist daripada filem tu, daripada filem pula, daripada cerita Marvel's Netflix. Ya, pelakon Iron Fist daripada Marvel Netflix akan muncul dalam cerita Shang-Chi sebab karakter dia sama-sama bertemakan siri bela diri. Jadi memang sesuai lah kalau apa ni buat Shang-Chi dengan apa ni dengan Iron Fist. Ya, Iron Fist versus Shang-Chi ataupun Shang-Chi versus Iron Fist. Ya. Adakah mereka akan buat tajuk Mesos ataupun Petaung ataupun The? Saya pun tak tahulah. Cerita kedua ni, tajuknya akan apa? Shang-Chi versus Iron Fist ke atau Iron Fist versus Shang-Chi? Kalau ni lebih baik Shang-Chi jadi watak utama. Kalau itu sequel kedua, mestilah Shang-Chi jadi watak utama. Shang-Chi kan masih baru, yang Iron Fist tu kan dah ada dah. Jadi, macam kita tahu, Disney tak ubah pun pelakon-pelakonnya. Mereka guna saja pelakon daripada itu. Apa tu? Netflix. Ya, Marvel's Netflix. Apa yang menarik, Shang-Chi sebenarnya pernah cuba nak digabungkan. Sebelum Shang-Chi pernah cuba, katanya akan muncul dari cerita ni Eternals, tapi katanya dibatalkan. Okey, semoga Shang-Chi ni betul ke akan muncul Iron Fist. Ya, yeah, ada juga kata akan muncul ni apa ni Hulk Brain. Ya, yeah, ada kata akan muncul Hulk Brain, ada kata akan muncul Iron Fist. Ya, yeah, tak tahulah betul ke tak Shang-Chi akan muncul Iron Fist ke ataupun Doctor ataupun Wong saja. Muncul ke Iron Fist ke Wong saja ke ataupun Hulk Brain sekali. Saya pun tak tahulah. Yang mana satu yang betul, khabar angin ni, berita yang disembangkan ni. Okey, saya korang tahu. Bye-bye.